Baik, bagi mengetahui keadaan terkini di Turki, sedia di talian adalah seorang rakyat Malaysia yang bertugas sebagai pensyarah bahasa Inggeris di Universiti Teknologi Timur Tengah, Puan Nurliza Dali yang telah pun bersedia. Assalamualaikum, Puan Nurliza. Waalaikumsalam. Okey, Puan Nurliza, mungkin kita dapat untuk mengetahui lebih lanjut mengenai sehari selepas kejadian ini di ground, di lapangan sendiri. Bagaimana reaksi masyarakat dan apa pendirian mereka terhadap serangan berkenaan? Rata-rata masyarakat di Ankara, Istanbul dan seluruh negara marah dengan kejadian serangan semalam. Mereka merayu semua pihak supaya bersatu menentang sebarang bentuk kekejaman dan keganasan. Malah, saya dengar pelbagai NGO dah merancang untuk mengadakan proses demonstrasi di banyak tempat. Ada demonstrasi aman dan ada juga yang berlangsung dalam suasana tegang seperti di Batman semalam, di mana pihak polis terpaksa melepaskan tembakan meriam air untuk menyuraikan rusuh. Hari ini pun ada demonstrasi di tempat yang keletupan terjadi sebagai protes keganasan yang telah berlaku. Di sini pun pihak polis terpaksa melepaskan tembakan meriam air. Baik. Mungkin tak adalah apa-apa hari ini pun, untuk 3 hari, yeah. Kerajaan pun telah pihak kerajaan telah mengisytiharkan 3 hari bertabung. Dan juga 4 persatuan besar akan mogok dari tempat kerja mereka untuk 2 hari, hari Senin dan hari Sabtu. Okey, langkah pihak berkuasa untuk mencari dalang serangan itu bagaimana setakat ini? Langkah pihak berkuasa untuk mencari dalang serangan semalam, apa yang telah dilakukan oleh pihak berkuasa setakat ini, Puan Nurliza? Pihak berkuasa memang dia sedang meruruskan siasatan bagi menentukan siapa dalang di sebalik serangan semalam. Sebab kalau kita tengok akhbar-akhbar tempatan, ada melaporkan di mana tiada pihak mengaku bertanggungjawab dalam serangan yang ragut hampir 100 nyawa. Ya. Sebab kita kena faham ancaman keselamatan di Turki ini melibatkan pihak-pihak ISIS, pemberontak Kurdish dan beberapa peragak askar pemisah lain. Ya. Sebab itu pihak berkuasa mengingatkan, ya, mengangkatkan usaha untuk mencari dalam serangan semalam itu. Baik. Pihak berkuasa juga telah menutup kawasan serangan malam, okay, baik, dalam 1,500 meter persegi untuk kerja-kerja forensik.